Okey, hari ni kita nak belajar berkenaan dengan automatic control valve. Automatic control valve. So ini saya buka lah, longgar je. So ini adalah meter dia. Saya biasa pasang memang standard macam ni lah, daripada 0 sampai 12 bar lah. So kita akan stop dekat 8 bar. Dia akan start balik kompresor dekat 6 bar. Itu dia punya setting dia, factory setting lah. Ini safety control valve. Yang ni memang perlu, kalau tak ada benda ni nanti apa bahaya. Sebab kita punya tangki dia boleh tahan sampai 18 bar, 18 ke 23 bar. Tapi kita masuk 8 bar je, insyaAllah kira. Tapi kalau benda ni rosak, itu bahaya sikit lah. Tapi biasanya jarang rosak lah, jarang rosak. Satu lagi, dia ada dua sebenarnya, kontrol dia punya pressure. Satu lagi yang ni, dia 8 bar je dia akan stop lah. Dia akan naik ni spring ni, dia akan naik spring ni. Kalau benda ni rosak, baru dia akan keluar kat sini. Ini 12 bar ni, nanti saya akan buat video lah. Kita nak tengok betul ke tak 12 bar kan, dia keluar. Saya dah try, memang keluar lah. Ini yang daripada tangki kompresor kat bawah. Ini yang keluar lah. So kita tengok kat dalam lah macam mana benda ni berfungsi kan. Macam mana dia ada 4 lah. Saya dah buka lah. Saya dah buka 2. Dia ada 4 skru kat sini. So macam tu lah. Macam ni lah dia punya bentuk kat dalam. Ini dia getah je. Dia berfungsi dia macam ni lah. So bila kita pump angin tu akan masuk. Yang saya guna ni, yang saya pakai sekarang ni, angin akan masuk sini bukan, angin masuk kat bawah ni. Ada satu lubang lah dekat tank tu, dia akan masuk sini. So automatik akan penuh semua tempat, dan dia akan masuk kat sini. Dia tekan ni kan. So bila dia tekan benda ni, kan, angin kan, dia penuh, dia tekan ni. So, umpama macam piston lah. Ni dia tekan ni. Bila dia tekan ni, dia akan tekan benda ni. Ni dia akan tekan ni. Keras lah. Dia tekan benda ni. Bila dia tekan benda ni pun tak terangkat dah. Dia akan disconnect terminal. Sini dia punya incoming lah. Sini pergi ke kompresor. Bila penuh tu dia akan tekan ni. Yang ni akan naik lah. Ni dia punya spring ni. Yang ni dia akan tekan lah. Dia dah kira lah berapa. Kalau ikut formula tu, P equal to force bagi area kan. So area ni dah cukup untuk 8 bar tu, dengan dia punya spring ni lah. So kalau misal kata nak adjust pressure kan, kita tak nak 8 lah, kita nak 10 bar lah, nak kuat sikit kan. So kita boleh adjust kat sini je. Ni nampak NF ni kata, ini nak kuat pergi ke sini, ini nak longgar lah. Yang ni boleh adjust lah. So bila adjust benda ni, automatik dia nanti akan keras lah. Akan keras lah spring tu. Jadi bila keras, ini lagi susah nak tolak. Susah lah dia nak disconnect ni, terminal ni. Itu je lah perkongsian saya hari ni. Nanti kita review macam mana benda ni berfungsi pula. Kita buka
Kita belajar satu-satu lah. Biar kita faham betul-betul macam mana dia fungsi kan. Ini biasa kita main buat je tapi kita tak tahu fungsi dia kat dalam macam mana kan.